wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sama balik kitab kita ni, syarah kitab Tauhid jilid ketiga. Kita masuk babnya menetapkan al-asmaul husna hanya untuk Allah dan tidak menyelewengkan asmaul husna, nama-nama Allah yang terbaik lah. Bab ke-50. Qala Allah Ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ih. Jadi bab dia menetapkan al-asma'ul husna, nama-nama Allah yang terbaik itu hanya untuk Allah sahaja dan tidak menyelewengkannya. Oleh Dr. Firanda Adrijah. Matan Allah SWT firman, walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ih. Dan Allah memiliki asma'ul husna, nama-nama yang terbaik, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebutnya asma'ul husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyalah artikan nama-namanya. Surah Isra ayat 180. Ibn Abi Hatim meriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu tentang maksud firman Allah SWT, yulhiduna fi asma'ih. Ketiga, yusyrikuna, maksudnya mereka berbuat syirik. Dan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu juga berkata, samullata minal ilah wal uzza minal azizi. Mereka menamakan berhala mereka, yakni merubahkan dari nama Allah, perubahan dari nama Allah SWT, seperti Lata asal-asalnya dari al-ilah, dan berhala mereka al-uzza dari kata al-aziz asalnya. Diriwayatkan dari Al-Amash dalam mentafsirkan ayat tersebut, dia mengatakan yudkhiluna fiha ma laysa minha, iaitu maksudnya mereka memasukkan ke dalam nama-nama Allah nama-nama yang bukan dari nama-namanya. Tak boleh juga jadi tukar nama Allah kepada benda lain. Selagi berubah nama benda lain, berubah nama Allah SWT. Benda lain berubah nama benda lain, berubah nama Allah SWT. Tak boleh juga. Syarah pembahasan pada bab ini, Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah memasukkan bahasan tentang tauhid al-asma' wal sifat, dan kita tahu bahawasanya kitab tauhid ini pokok pembahasannya adalah tentang tauhid uluhiyah. Asalnya tauhid uluhiyah, bukan tauhid rububiyah, bukan tauhid asma' sifat asal-asalnya lah. Namun dalam sebahagian pembahasannya terkadang-kadang beliau menyebutkan tentang tauhid asma' wal sifat. Namun demikian pembahasan ini pun masih ada hubungannya dengan tauhid uluhiyah lagi. Ya, ada kaitan lah. Rububiyah apa ada kaitan dengan uluhiyah. Asma' sifat pun kaitan uluhiyah dia. Jadi nombor satu bicaranya uluhiyah lah. Kerana siapa yang menyimpan dalam tauhid asma' wa sifat, maka dia pasti akan menyimpan dalam tauhid uluhiyah. Begitu juga rububiyah. Kalau dia masalah rububiyah ni, dia berasa Allah ni seperti makhluk, seperti raja hina gitu tak. Maksudnya tidak betul-betul berkuasa. Dia rasa Allah tak dengar, dia kena minta tak wali lah. Wali Naubah lah, apa lah, tak wali kutub, wali abdal lah. Sebabnya Tuhan ni pekok lah, bagi dia kurang berkuasa, kurang mendengar lah. Begitu tu rububiyah, begitu juga asma' sifat. Kalau tak betul, dia akan jadi masalah juga. Dia akan bawa Allah ni tidak bisa mana lah. Last sekali dia akan menyebabkan makhluk ni sama tahap dengan Allah SWT, sama level dengan Allah. Jadi syirik ni dua kali. Pertama, akak turun Allah SWT jadi super makhluk ni. Selagi akak makhluk, dia tahap sama, dia sampai tahap sama tinggi dengan Allah SWT. Dua kali lah. Itu jadi syirik ya. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah membahaskan tentang firman Allah SWT dalam surah Al-A'raf, walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ih. Dan Allah memiliki asma'ul husna, nama-nama yang terbaik, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut asma'ul husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyalah artikan nama-namanya. Yulhiduna fi asma'ih. Surah Isra ayat 180. Penyebutan kalimat al-asma'ul husna dalam Quran disebutkan 4 kali. Pertama pada ayat yang kita sebutkan di atas. Kedua ada pada firman Allah SWT, qul ud'u Allaha wa ud'u Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Katakanlah Muhammad, serulah Allah atau serulah Ar-Rahman dengan nama yang mana saja kamu dapat menyerunya, kerana dia mempunyai nama-nama yang terbaik, asma'ul husna. Surah Isra ayat 110. Penyebutan ketiga al-asma' ni, al-asma'ul husna, ada dalam surah Taha, di mana Allah SWT berfirman, Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Dia Allah, tidak ada Tuhan ilah selain daripada dia, yang berhak disembah selain dia, yang punya nama-nama yang terbaik. Surah Taha ayat 8.
Jadi betul keempat al-asma' husna tu ada pada akhir surah Al-Hasyr. Allah SWT berfirman, Wallahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Dialah Allah yang menciptakan, yang mengadakan, yang membentuk rupa. Dia memiliki nama-nama yang indah. Apa yang di langit dan di bumi bertasbih kepadanya. Dan dialah yang maha perkasa, maha bijaksana. Surah Al-Hasyr ayat 24. Nama-nama Allah dan bentuk penyimpangan terhadap nama Allah SWT. Allah SWT firman, Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Dan Allah memiliki asma'ul husna, nama-nama yang terbaik, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebutnya asma'ul husna. Itu surah Al-Isra ayat 180. Apakah yang dimasukkan dengan asma'ul husna? Pada ayat ini Allah SWT menyebutkan kata al-asma'u dengan alif lam. Dan alif lam tersebut adalah alif lam dil ahdi, yang jika diartikan dalam bahasa Indonesia atau Malaysia akan memberi makna tersebut lah. Alif lam tertentu dah. Dil ahdi. Maksudnya adalah nama-nama Allah SWT tersebut sudah diketahui atau sudah jelas nama-nama tersebut dalam Al-Quran dan Sunnah. Adapun kata al-husna merupakan bentuk muannas dari al-ahsanu. Yang keduanya memiliki makna yang sama, iaitu yang terindah. Jadi nama-nama Allah itu bukan hanya nama-nama yang indah, akan tapi terindah. Husna ni muannas. Terindah lah dah. Dengan demikian pada dasarnya semua nama-nama Allah secara sendirinya menunjukkan keindahan. Maka dari itu tidak boleh kemudian kita menamakan Allah dengan Al-Makir sebagaimana dalam ayat tersebut. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Dan mereka orang kafir membuat tipu daya makar, maka Allah pun membalas tipu daya mereka. Dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Surah Al-Imran ayat 64. Al-Makir tidak menunjukkan keindahan, bahkan maknanya adalah keburukan. Maka tidak benar kita menamakan Allah dengan Al-Makir. Al-Makir. Dalam ayat di atas Allah mensifati dirinya dengan makar dalam keadaan khusus, iaitu dalam rangka membalas orang-orang yang berbuat makar buruk. Contoh yang lain adalah as-sani'. Tipu daya. Tadi as-sani' ni sebagaimana firman-Nya, sun'allahi alladhi atqana kulla syai'. Allah yang mencipta dengan sempurna segala sesuatu. San'a dia ciptaan. As-sani' yang membuat dengan sendirinya tidak menampakkan makna keindahan, maka tidak tepat kita menamakan Allah dengan as-sani' meskipun di antara perbuatan Allah adalah as-san'u, membuatlah. Ibn Taymiyah rahimahullah mengambil dari ayat ini tentang definisi dari al-asma'ul husna, iaitu yang memenuhi 3 persyaratan. Iaitu pertama, boleh berdoa dengan nama-nama tersebut. Di antara syarat asma' husna adalah boleh berdoa dengan nama-nama tersebut. Allah SWT firman, Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Dan Allah memiliki asma'ul husna, nama-nama yang terbaik, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebutnya asma'ul husna itu. Surah Isra ayat 180. Di antara asma' husna adalah boleh berdoa dengan nama tersebut. Allah SWT firman, Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Dan Allah memiliki asma'ul husna, nama-nama yang terbaik, maka bermohonlah kepada Allah SWT dengan menyebut asma'ul husna itu, nama-nama terbaik itu. Surah Isra ayat 180. Ada 2 pendapat di kalangan para ulama tentang maksud dari fad'uhu biha, iaitu tafsir pertama, iaitu namakanlah Allah dengan nama-nama tersebut. Maksudnya adalah kita menyeru Allah dengan nama-nama tersebut. Misalnya ada orang yang bernama Agus, maka kita diperintahkan untuk menyeru dia, memanggil dia dengan nama Agus. Sehingga maknanya adalah kita menamakan orang tersebut dengan nama Agus. Jadi kita diperintahkan untuk memberikan nama Allah dengan nama-nama yang sudah Allah tentukan sendiri. Allah memiliki nama-nama yang terindah, maka serulah Allah dengan nama-nama tersebut. Tafsiran kedua, iaitu berdoalah dengan nama-nama tersebut. Pendapat ini merupakan zahir dari ayat ini. Sehingga maksud fad'uhu biha bukan berkaitan dengan penamaan, akan maksudnya yang sebenar adalah berdoa dengan nama-nama Allah. Berdoa ada 2 model. Du'aul mas'alah. Yang ini memohonlah permohonan. Iaitu memohonlah kepada Allah SWT dengan nama-nama tersebut. Tak kala kita berdoa, maka kita berdoa dengan menyebut nama Allah yang sesuai dengan apa yang kita inginkan. Misalnya kita meminta rezeki, maka kita katakan Ya Razzaq, wahai Zat yang maha memberi rezeki, yang maha pemberi rezeki. Jika misalnya kita meminta rahmat, maka kita mengatakan Ya Rahman, Ya Rahim.
Jika misalnya kita meminta ampun, maka kita mengatakan ya Ghafur, wahai Zat yang Maha Pengampun. Jika misalnya kita meminta agar aib ditutup, maka kita mengatakan ya Sitir, wahai Zat yang Maha menutup aib. Jika misalnya kita meminta tolong, kita mengatakan ya Qawi, wahai Zat yang Maha kuat. Maka tak kala kita berdoa, kita menyebut nama-nama Allah yang pas, yang sesuai dan dengan apa yang kita minta, sehingga menunjukkan bahawa kita bertawassul dengan nama-nama Allah tersebut. Inilah di antara maksud tafsiran fad'uhu biha. Yang kedua dipanggil doa ul ibadah, beribadah, iaitu maksudnya adalah beribadahlah kepada Allah dengan nama-nama tersebut. Bagaimana cara beribadah kepada Allah dengan nama-nama tersebut? Di antara cara-caranya adalah pertama, meyakini kandungan nama-nama tersebut. Contohnya, tak kala kita mencari rezeki, kita tahu bahawa di antara nama Allah adalah Ar-Razzaq, yang Maha Pemberi rezeki. Dengan mengetahui hal itu, maka hati kita akan terikat kepada Ar-Razzaq dan bukan kepada sebab-sebab. Contoh lain, tak kala kita merasa putus asa, kita kemudian ingat bahawasanya di antara nama-nama Allah adalah Ar-Rahim, yang Maha Penyayang. Kita yakin bahawasanya Allah lebih sayang pada kita daripada ibu kita sendiri. Sehingga dengan meyakini Allah itu Ar-Rahim, maka kita tidak akan pernah putus asa. Contoh lain, tak kala kita melakukan maksiat, kita mengetahui bahawasanya di antara nama-nama Allah adalah Al-Ghaffar, yang Maha Pengampun. Maka sebesar apa pemaksiat yang kita lakukan, kita yakin bahawa Allah Maha Pengampun dan kita pun bertaubat kepadanya. Inilah beberapa contoh cara ibadah kepada Allah dengan meyakini kandungan nama-nama Allah tersebut. Yang kedua, melihat dampak atau kesan atau asar mana-mana nama-nama tersebut. Di antara cara beribadah dengan nama-nama Allah SWT adalah dengan melihat dampak atau kesan dari nama-nama tersebut. Contohnya seperti Allah SWT firman, Fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Maka perhatikanlah dampak-dampak Allah, dampak rahmat Allah. Kesan-kesan rahmat Allah, sebagaimana Allah menghidupkan bumi setelah mati kering. Surah Ar-Rum ayat 50. Ini adalah di antara cara kita beribadah kepada Allah, iaitu dengan merenungkan bagaimana dampak kesan dari nama Allah SWT terhadap alam semesta. Di antara dampak dari rahmat Allah adalah Allah menurunkan hujan kepada bumi yang tak adanya mati, lalu kemudian hidup kembali. Merenungkan dampak dari rahmat Allah ini adalah bentuk ibadah kepada Allah dengan nama-namanya. Contoh lain misalnya nama Allah Al-Qawi, bahawasanya kita lihat Allah Maha Kuat, adapun manusia sangat lemah. Bahkan sekuat apa pun manusia, jika telah diberi musibah, ujian, bala bencana oleh Allah, maka mereka tidak boleh berkutik, terketek kata dah. Bahkan negara adidaya, bahkan negara hebat ke apa dah. Apabila telah Allah berikan suatu musibah, maka mereka tidak boleh berbuat apa-apa pun. Dan negara mereka negara kaya hebat. Secanggih apapun teknologi mereka, ini menunjukkan bahawa Allah Al-Qawi. Inilah contoh kita beribadah kepada Allah dengan memandang kepada dampak-dampak kesan-kesan dari nama-nama Allah tersebut. Tafsiran fad'uhu biha. Berdoalah dengan nama-nama Allah tersebut. Namakanlah Allah dengan nama-nama tersebut. Jadi kalau doa, dia pecah dua. Doa ul ibadah, beribadah, caranya meyakini kandungan nama-nama tersebut, melihat dampak kesan atau asar dari nama-nama tersebut. Doa ul masalah, memohon, contohnya ya Razzaq, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghafur, ya Sitir. Tafsiran kedua ini menampakkan keterkaitan antara tauhid asma wa sifat dengan tauhid uluhiyah. Kita tidak mungkin beribadah kepada Allah SWT dengan sempurna kecuali kita juga bertauhid dengan tauhid asma wal sifat. Contoh, orang yang menyimpan dalam tauhid asma wal sifat akan susah baginya beribadah kepada Allah dengan cara yang benar. Misalnya seperti orang-orang Jahmiyah yang mengatakan bahawa Allah tidak mencintai dan Allah tidak boleh dicintai. Jika demikian keyakinan akan hal itu, pasti membuat kita susah beribadah kepada Allah dengan cara yang benar, dengan semangat. Kerana Allah ni tak boleh mencintai, tak boleh redha, tak boleh gapo. Sebabnya takut supaya makhluk kerana hadas. Kerana ada tahadus, ada kebaharuan pada Allah SWT. Jadi ini akidah Aristotle lah. Berbeza dengan kita ahli sunnah yang meyakini bahawa Allah boleh dicintai dan Allah boleh mencintai. Sehingga kita berusaha untuk dicintai oleh Allah SWT dengan melakukan perbuatan-perbuatan atau ibadah-ibadah yang dicintai oleh Allah. Contohnya firman Allah SWT dalam hadis Qudsi. Ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu.
Senantiasalah hamba-Ku terus-menerus mendekatkan diri kepadaku dengan amal sunnah sampailah aku mencintai dia. Hadis riwayat Bukhari nombor 1502. Ketika kita melihat firman Allah ini, maka akan timbullah rasa dalam benak kita bahawa kita ingin dicintai oleh Allah, sehingga kita kemudian melakukan hal-hal yang sunnah. Lain halnya jika kita berkeyakinan seperti keyakinan Jahmiyah bahawasanya Allah SWT tidak boleh mencintai, akhirnya kita tidak memiliki harapan untuk dicintai oleh Allah SWT. Contoh lain seperti sifat rahmah, akidah Ahlussunnah yang meyakini bahawa Allah Maha Penyayang dan kita ingin disayangi oleh Allah. Dan keyakinan ini juga merupakan keyakinan orang-orang awam bahawasanya Allah menyayangi hamba-Nya. Lain halnya bagi orang ahli bid'ah seperti Asy'ariyah yang mengatakan bahawa tidak ada sifat penyayangi bagi Allah SWT. Mereka mengatakan bahawa sifat menyayangi tidak layak bagi Allah Ta'ala seumpama makhluk. Ni kata dah, dan baru dah. Benda-benda baru ni, sifat baru kau apa kau kira makhluk lah. Dan menyayangi maksudnya Allah ingin kebaikan bagi hamba-Nya. Ia tak boleh lah. Kalau demikian maka kita akan susah beribadah kepada Allah. Kerana kita tidak boleh merasakan kesayangan Allah. Ketahuilah bahawa tentu berbeza antara inginkan kebaikan dengan menyayangi. Sayang adalah hal yang berbeza dan bukan hanya sekadar inginkan kebaikan. Dan ketika kita meyakini Allah menyayangi, maka pastilah timbul dalam hati kita ibadah yang berbeza daripada ibadah yang dilandasi dengan keyakinan bahawa Allah hanyalah sekadar memberi kebaikan pada hamba-Nya. Oleh kerana itulah ini menunjukkan bahawasanya kaitannya dengan tauhid asma' wa sifat dengan tauhid uluhiyah sangat-sangatlah penting. Setakat tu dulu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.